Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyafil amin al-mursalin wa, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusuf bin Mahmud Dari bahagian Musa Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Dalam rancangan Bicara Halal di Radio An-Nur Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasimu Para pendengar dan penonton dan mati Allah sekalian Kita nak sambung lagi perbincangan Bagi tajuk skim pengilangan Kontrak OEM bersama dengan wakil industri. Kalau macam sebelum ni kita telah bincangkan banyak berkenaan dengan apa tu uh, skim, jenis-jenis skim dan juga pengenalan uh, bagi syarikat uh, SDS Food Manufacturing pada minggu ni kita nak sambung lagi. Kalau tuan-tuan perempuan nak tengok rancangan yang lepas boleh pergi ke semua platform media sosial Radio Anur An seperti Facebook, TikTok, YouTube dan juga Instagram. Di sana ada banyak video yang kita telah sediakan. Jadi personaliti yang telah kita undang adalah Ustaz Muhammad Fudail bin Muhammad Hakim. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Beliau adalah penolong pengarah unit audit pematuhan di bahagian pusat halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Dan juga Puan Isabella Izzati binti Hashim. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Beliau merupakan Associate Manager merangkap Executive Halal di SDS Food Manufacturing Senian Kita nak terus sambunglah uh, soalannya eh, kepada Puan Isabella. Ada tak had tertentu, kuantiti yang paling minimum yang perlu ditepatilah bila adanya uh, apa ni penghilangan kontrak OEM ni sila Puan Okey, uh, ya yeah, betul kita memang ada minimum uh, tapi saya tak boleh nak nyatakan setiap minimum, uh, setiap minimum tu berapa sebab kita depends on uh, dekat produk-produk tertentu. Contoh kalau dia bun mungkin kita akan lebih kepada banyak, kalau dia kek, kalau dia perlukan kek mungkin ada kuantiti yang lebih sikit dia nak sebab dia depends on the supplier, depends dekat ku produk apa yang, pattern apa yang diorang nak daripada kami. Okay. Lepas tu, tapi kami fleksibel lah. Kalau diorang datang kepada kami, diorang kata mungkin uh, dia daripada uh, industri kecil, mm. uh, mungkin daripada industri kecil, dia perlukan kuantiti yang sedikit. Mm. Kita memang fleksibel untuk adakan perbincangan mm. tu. Uh, pihak kami men masih menerima lagi. Oh, okey. Jadi kalau kuantiti yang minimum tu maksudnya dia setiap, dia target ni macam mana? Dalam sebulan tu kena berapa ribu ke? seminggu tu berapa banyak ke macam mana dia punya pembagian? Atau ataupun ikut tahun sebenarnya kalau kami punya experience hmm. adalah dia kita dah siap-siap dalam tahun contoh okay. kita punya kita punya expired halal kita kan 2 oh. tahun kan ah, so betul. kita punya contract memang ikut dalam tu 2 oh. tahun boleh setahun pun boleh tapi depends on the product kalau hmm. produk tu uh, kita mungkin ada discontinue ataupun tak sambung buat lagi ah, okay. ataupun pertukaran dia pun perlukan pertukaran. Hmm. Tapi kita akan renew lagi lah, so MOQ dia pun akan uh, dia punya minimum dia pun akan berubah. Mungkin berubah lah, mungkin ah. kalau sale naik ke mungkin tambah lagi lah. Tambah lagi boleh, hmm, lah, ha, kurang kan? lagi kena fikir. <laughs> oh iyalah kan macam tu, jadi kita dah nampak dah, dah jelas lah adalah kuantiti minimum tu dia taklah terlalu sedikit dan, mu dan mungkin di tahap yang sesuai lah ikut tahap syarikat tadi lah. Eh. Kita nak beralih kepada Ustaz Umar Fudailah Ustaz. Okay. Jadi Ustaz sebagai pegawai yang berpengalaman lah di audit mm -hmm. pematuhan ni. Bila Ustaz uh, audit, jalankan apa? Auditan di syarikat yang jalankan OEM ni. Mm -hmm. Macam mana caranya Ustaz sebenarnya? Ha, silakan Ustaz. Kita nak tahu juga. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Ustaz Yusof. Uh, atas pembicara ini. Uh, jadi uh, setiap apa-apa perkara mesti ada proses. Ha. Uh, kita belajar kita ada proses, kita nak berjaya kita ada proses. Kita nak nak belajar kereta, nak bawa kereta pun ada proses daripada A sampai Z. Hmm. Macam tu jugaklah uh, dengan uh, sistem sijil persinjilan halal Malaysia hmm. ini pun turut ada proses-proses dia. Ha, dia yang proses kebiasaan yang kita dapat tahu ni antara basicnya pertama dokumentasi mm -hmm. yang bergantung kepada unit persenjilan dan juga dokumen yang keduanya adalah ini auditan yang ketiga adalah pemantauan ha, itu secara basic lah ha. tapi hari ni kita nak sentuh sikit berkaitan dengan pengauditan ha. Ha, jadi antara perkara yang uh, kita dapat ketengahkan biasanya orang akan sebut oh bila time audit ni lah apa time paling susah sekali dia kata tuan-tuan yang tuan-tuan dan puan yang dimuliakan oleh Allah SWT lah, sebenarnya tuan-tuan dan juga pihak-pihak di luar sana nak mohon persijilan halal ni dia nak kata senang tak senang nak kata susah pun tak berapa nak susah jadi dia tengah-tengah jadi prinsip kita sebagai orang yang ada disiplin ni kalau saya lah hmm. kalau saya kalau kita nakkan sesuatu tu kita buat. Kau nak kau buatlah. Ini Kalau kita kata kita Rasa oh benda ni susah malah nak buat ha, Mungkin ada cara yang lain Kan Kata para kawan Kalau ada satu pintu tutup Buatlah pintu yang lain Atau bukalah pintu yang lain Kan Mesti ada another ada opportunities lah Kata orang jauh tu lah kan ha, kan Tapi Dia rumah dia macam tu lah Nak kata susah tak susah Nak kata senang pun tak senang Dia tengah-tengah Asalkan kita ikut manual Ha, jadi insyaAllah benda itu akan berjalan dengan lebih baik lah hmm. jadi yang pertama sekali dalam proses auditan ni yang pertama sekali kita kena ada semakan dokumen hmm. semakan dokumen ni sebelum kita masuk kepada alam proses auditan untuk semakan dokumen ni uh, pihak syarikat akan melalui dulu semakan dokumen dengan unit persijilan hmm. ha, yang ni makruf lah ha, sangat uh, terkenal lah ha. jadi kalau kita lah sekarang ni uh, yang amat berhormat Datuk, Datuk Syed Zahid Amidi dah jelaskan Ha, kalau boleh kita nakkan permohonan halal ni paling kurang adalah 15 min, eh, 15 hari oh, dalam, ya. dalam tempoh mana dulu 30 hari pun dah dah terkejar-kejar lah ah, dia 15 hari ni lagi tapi perkara ni tak mustahil sebab dah ada dah syarikat-syarikat yang berjaya ah, untuk mendapatkan persinjilan halal semenjak daripada mereka mohon sehinggalah mereka mendapat sijil dalam masa 15 hari hmm. ha, ini bergantung kepada apa semakan dokumen tersebut Selagi mana pihak syarikat tidak menjelaskan Ataupun tidak menyempurnakan Dokumentasi yang diperlukan untuk memohon persendirian halal ni, maka kita tak akan menjalankan auditan. Oh, okay. so Jadi kalau dah jelas apa tu proses semakan dokumen oleh unit persijilan mana syarikat pun dah bekerjasama dengan pihak jabatan dan seumpamanya, maka kita akan terus posit untuk proses auditan. Jadi masa proses auditan kita akan pergi kepada uh, tempat uh, yang nak diaudit lah hmm. itu tempat syarikat premis syarikat sendiri hmm. dan kita akan semak dahulu dokumen yang telah disemak sama ada komplit ataupun tidak hmm. uh, sangkut ataupun tidak dan kebiasaan yang kita akan rujuk adalah senarai bahan ramuan terdahulu lah ini kebiasaannya akan disemak oleh uh, pegawai teknologi makanan dalam auditan kita ada dua pegawai pertama auditor syariah. Uh, yang kedua adalah auditor teknologi makanan hmm. Jadi yang akan semak kebiasaannya bahan ramuan ni adalah uh, Pegawai teknologi makanan Boleh juga untuk apa, pegawai auditor syariah untuk cek tak ada masalah hmm. Tapi dia lebihkan kepada kefahaman dan juga Kepakaran dalam ilmu tentang makanan tu sendiri Produk tu sendiri, bahan mentah tu sendiri Kadang-kadang hmm. yang auditor syariah ni ustaz-ustaz Ustaz-ustaz so, ni baca kitab faham lah uh, Mana dia nak faham yang sains oh, itu nama ini nama kan ah, Nama-nama saya tepik ni tak faham Tak faham benda kan kita kalau tu wujud bahasa Arab tu boleh lah kita sikit-sikit ha. tapi kalau dalam bahasa Inggeris pun ni bukan tak boleh ha, dia memerlukan kepada keilmuan yang orang kata pada bidangnya pada ahlinya itu sendiri ha. jadi lebih lebih banyak dalam satu proses audit itu saya makan bahan mentah ni lebih kepada ahlinya iaitu auditor teknologi makanan ok jadi yang seterusnya bila kita dah cek bahan ramuan kita cek juga sijil bahan mentah daripada pembekal-pembekal ha, nak mohon halal ni semua bahan mentah tu mesti ada persediaan halal. Ha, semua. Yang mana yang dah diproses lah. Yang tak perlu diproses tak perlulah sedia halal. Contohnya kita nak nak apa nak jual contoh kalau tuan-tuan jual buah-buahan. Buah-buahan tak proses. Ya. Ha, eh, buah-buahan sajalah mango ke kan. Haruman ni dia tak proses. Jadi dia tak perlu sedia halal. Tak ada orang jual durian, durian ni ada sedia halal. Tak ada. Kecuali kalau durian tu sudah diproses. Ha, dia, dia, dia dah buat kerepek ke Jadi benda tu dah proses Barulah kita memerlukan pada Persijilan halal setiap daripada bahan Bahan mentah tersebut ha, Minyaknya ha, Dia punya apa nama ha, Majorinnya kalau macam SDS Banyak guna majorin ha, Banyak guna butter, susu dan seumpamanya Flour, tepung eh, Atau perisa-perisa Semua itu memerlukan pada Persijilan halal Yang sah Sama ada daripada Jakim ataupun badan persijilan-persijilan yang telah diiktiraf oleh Jakim sendiri Kita ada 84 eh, 84 badan persijilan halal ha, yang beraneka negara ha, Ada daripada sana, daripada sini, daripada Eropah, daripada Asia dan semuanya Jadi boleh kita rujuk daripada pihak Jakim sendiri Daripada website Jakim Ada 84 badan persijilan halal yang diiktiraf eh, Termasuklah kita sendiri iaitu Malaysia Jakim ha, yang ada apa persijilan halal itu sendiri Jadi selepas daripada itu kita pula tengok kepada catat alih proses pengeluaran Ha, eh? Begitu juga um, keluar masuknya bahan mentah Mulanya cata itu, tu Mulanya daripada apa Pembikinan daripada bahan mentah Dia masuk kepada tempat bahan apa Tempat kawasan proses Dia uli, dia itu, dia ini Semua segalanya akan diteliti ha, Kita tak akan biarkan satu pun yang terlepas lah ha, Bukanlah nak menakut-nakutkan Tidak, tapi cuma itu adalah penelitian itu Supaya umat di luar sana Orang-orang yang di luar sana Yang mengharapkan badan persilahan lain ni lebih telus eh, melakukan satu pekerjaan dengan teliti, dengan amanah dan seumpama. Sebab apa? Bila kita melakukan satu kerja ni amanah. Jadi bila kita tak amanah dalam kerja tu, seumpama kita tak amanah dengan orang lain juga. Dan kita tak amanah dengan umat kita. Dan kita tak amanah dengan umat dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di antara yang lain juga kalau kita lihat kebiasaan audit-audit yang lain, kalau kita nak tengok uh, orang kata kelainan sikit daripada kontrak uh, pengilangan ni ataupun OEM ni, skim OEM ni, kita kalau jumpa saja apa uh, auditan yang uh, menggunakan skim OEM ni kita memerlukan surat khas yang kita panggil adalah kontrak antara pemilik jenama dan juga pengilang kadang-kadang hmm. uh, kalau dia buat OEM tak ada surat ni tak boleh juga mesti hmm. ada deal lah orang kata you buat mesti kena ada surat lah. yeah. Ha dulu zaman-zaman cerita Piamli kan, setiap apa-apa tindakan mesti kena ada surat dia kata. Ha eh. Ha tu bukan zaman dulu, sekarang pun meluangkan kepada pada surat. Mesti kena ada dealing eh? Kena ada persetujuan di antara uh, pihak penjenamaan dan juga pengilang sendiri. Ha dan kita juga tengok kepada dokumen-dokumen contohnya jaminan halal eh sama ada syarikat tu dia kena buat has apa HAS ataupun IHCS dan seumpamanya. Hmm. So sebenarnya so, bila dah selesai kita semak <gifkan> a apa tu dah semak dokumentasi kita akan ke lapangan lah ha, ke lapangan lah kita akan pakai suit kalau macam SDS dia ada so kita pakai apa kod tu kan uh, ha, kod kasut uh, apa handnet -hand, dan juga mask dan seumpamanya so lepas tu ada pula masuk dalam mesin tiup-tiup angin itu semua proses ni lah, kita hormatilah proses tersebut kan ha, jadi kita, kita akan ikut, kita akan aku semua ha, bila kita masuk ha, kita tengok dari segi pemeriksaan bahan mentah jugalah kita akan pergi dia punya tempat uh, simpanan, ha, kita akan pergi tempat pemprosesan dan seumpamanya sama ada, biasanya kalau uh, macam tadi kita sebutkan auditor teknologi makanan dia akan terus pergi ke tempat uh, pemeriksaan bahan mentah hmm. dia akan cek satu persatu sama ke tidak dalam sistem ah ha, dia yang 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 dah didaftarkan yang dah diisytiharkan di dalam sistem sama ke tidak dia declare ha, dekat apa yang dia ada dan apa yang tak ada pun pun turut dia akan listkan juga hmm. Ah, ha, eh jadi dia dia orang kata takkan lah. ha eh dan bila kat situ juga yang temannya saya tadi auditor syariah tadi ha tu dia tengok pula dari sudut kebersihan ha eh cukup ke tidak warga negara muslim yang bertugas dekat tempat proses atau tempat antaranya tempat yang kritikal itu tempat penimbang dan timbangan ni kan yang penting sekali kan. Yeah. Kalau kurang dah lain kalau lebih tak apalah. Kalau kurang ni ah nanggung jugalah kan. jadi antara tempat yang kritikal juga ada tempat-tempat penimbanglah jadi memerlukan kepada seorang warga negara muslim. dan tengok juga lain-lain yang memerlukan cukup ke tidak warga negara muslim dan seumpamanya. Dan lihat pada kebersihan, Ha, lihat sama ada ikut GMP dan juga GHP kuku potong ataupun tidak ha, pakai rantai ke macam mana semua tu akan diteliti hmm. ha, semasa di lapangan nanti dan seterusnya uh, kalau kita lihat juga yang ketiga ni iaitu pengesahan pemilikan dan juga perjanjian OEM ha dia ada pengesahan ataupun tidak ha, dia nak kalau kita nak tahu pengesahan ni sebenarnya se se apa sebelum daripada audit lagi ha, iaitu semasa dokumentasi dalam uh, unit persijilan lagi hmm. uh, so macam tadilah yang saya sebutkan mesti ada kontrak yang menyatakan tanggungjawab berkaitan halal antara pemilik jenama dan juga penghilang uh, dengan dia punya art dia dia punya seni apa labeling dia dan seumpamanya itu semua daripada A sampai Z akan diteliti hmm. eh. Uh, sesuanya uh, lepas daripada tu kita akan buat laporan lah pada kita audit dia macam biasa je okay. Ada uh, macam biasa, uh, proses audit ni sama macam biasa berlainan sikit dengan logistik dan juga orang kata apa, pusat sembelihan. Cuma dalam uh, skim OEM ni, skim kontrak ni, dia lebih kepada nak tengok bahan mentah sama ataupun tidak dan juga uh, lebih kepada kita nak melihat uh, dokumentasi terhadap uh, penjenamaan dan juga pengilang tadi. Hmm. Uh, eh. Jadi lepas daripada kita audit, kita akan buat laporan semacam biasa. Ha, kita akan temui lah kalau ada temui kita akan komen lah kita akan komen kita akan beri daripada NCR ketidakakuran dan seumpamanya mengikut klosa klosa yang terdapat dalam PPSM ataupun uh, MHMS eh, tahun 2020 dan seumpamanya lah jadi kalau kita lihat semuanya dah uh, dah ok baru kita laporkan kita bentangkan laporan tersebut dan pihak syarikat perlu menjawabnya lah hmm. dalam masa kalau dulu paling lama 14 hari Ha, sekarang ni dah tujuh hari ha, Dia lagi singkat Sebab apa kita nak kejarkan lima belas hari tu Supaya ramai lagi orang berminat nak buat amat, Banyak lagi ruang yang boleh kita dapat Jadi tujuh hari eh, ha, Tujuh hari Paling paling apa paling singkat lima hari lah Kalau dapat lima hari Lima hari lah dalam menjawab Lepas tu tujuh hari Bila dia dah balas Maklum balas tu Dia dah menjawab segala ketidakakuran Ataupun tak ada ketidakakuran segala Dia dah menjawab uh, Maklum balas terhadap laporan audit tadi tu Barulah kita akan bawa kepada mesyuarat ha, Mesyuarat teknikal dan juga mesyuarat majlis ha, Sama ada kita beri cadangan kelulusan Ataupun pembatalan dan seumpamanya ha, Kebiasaannya kita akan beri lulus ha, Yang menepati dan juga committed dengan MPPHM tu sendiri ha, Kalau dia tak committed ha, Payah sikitlah. lah panjang cerita dia lah ha, Kalau lah dia tak dapat dalam masa tujuh hari ha, Kita ni tidaklah zalim tujuh hari kalau you tak dapat tujuh hari kita potong you memakan ataupun kita tak beri langsung halal tak ada macam tu tak pernah dengar lagi lah auditor itu buat gitu tak biasa tujuh hari kalau tak dapat kita mohon pada pihak syarikat supaya membuat permohonan buat surat permohonan penangguhan untuk menjawab tersebut ha, jadi ada ruang lah untuk mereka menjawab dan kita akan bawakan kepada pihak alim majlis dan semua untuk mengesyorkan kelulusan ha, supaya mereka dapat persetilan halal tersebut Allahuakbar jadi memang terperinci lah eh, yang Ustaz Fudail telah terangkan ni. Eh. Ha, Dari daripada, daripada awal nak pergi audit tu sendiri lepas saya makan sampai nak diluluskan tu. Saya rasa semua yang Ustaz Fudail terangkan cerita semua dah dilalui oleh puan Sabila sendirilah eh. Memang sebab memang berjumpa lah dengan auditor syariah, auditor teknikal kan betul. Jadi puan macam mana pula pihak syarikat pastikan bahawa Setiap produk yang dihasilkan melalui OEM ni berkualiti bagus dan baik, macam mana apa yang dibuat? Untuk kami sendiri, kami ada pasukan internal auditor tau. Uh, internal auditor kita adalah orang kedua sebelum kualiti assurance dan kualiti check. Uh, so diorang tu akan check dulu dalam. So dah habis diorang cek, diorang dah rasa okey tapi kita akan double check lagi. Oh, okay. So kita akan, kita orang ada daily punya audit untuk production. Okay. So kita orang akan pergi. Uh, tapi depends on department lah. Kadang-kadang kami akan pergi department ni, department ni. Kalau kita pergi semua, kita akan tak cukup lah orang oh, okay. kami kan. So jadinya, kami sendiri akan double check untuk produk tu. Betul tak produk ni keluar. Cukup tak dia punya nutrition fact? Cukup tak dia punya logo? Betul tak logo dia bulat? Kadang-kadang bu, logo dia bujur, kadang, kadang printer, printer salah print kan. Aha. Logonya okay. boleh jadi bujur. So kita kena kita double check kan kat situ. Mungkin mata dia orang <coughs> uh, rasa tu dah okey dah. Oh dah cukup dah ni. Uh, Kak Bella dah ada logo dah, cukup dah. Ni semua dah cukup dah, ingredient semua dah cukup dah. Cuman. Tapi bila kami datang double check lagi, kami akan nampak benda-benda lain, benda-benda lagi kecil kita akan nampak. Hmm. Uh, so sebelum kami diaudit, yeah. kita audit dululah Betul. sebelum ah. Uh. Jadi sehalus-halus benda semua dia lah eh. Yeah. Jadi sampai tu sampai dua kali cek lah macam tu eh Itu mungkin supaya secara, secara luarnya rasa pun disemak juga ke macam mana? Uh, kami kalau rasa tu jarang sekali ya, lah, lah untuk pak kami sebab hmm. kami lebih kepada uh, ingredient dia, hmm. uh, kebersihan dia. Oh. Macam first tadi quality uh, insurance kita QA dengan QC kita yang akan buat check oh, rasa. Ah uh, dia orang akan rasa okey ke tak. Okay. Kopi ni terlalu kopi ke uh, ataupun okay. dia kurang kopi ke? Uh, ah okay. so dia akan check yang Kalau tu. Kalau yang hangus ke apa memang dari awal lah kan. Awal-awal dah kita letak ha, tepi. Ha. Lah, <laughs> akan ya. dibungkuslah macam tu. Jadi itulah yang kita boleh dapat yang berkualiti lah kita sebagai pengguna ni eh atau ya, perempuan kita nakkan yang elok. Jadi syarikat sebenarnya dah dah pilih siap-siap. Yang terbaik je yang keluar daripada kilang. Sebab itu yang melambangkan syarikat SDS apa, Food Manufacturing Kalau yang baik mereka dapat juga Kalau yang tak baik pun nanti balik semula juga nanti kan Sebab itulah awal-awal di, ditapis Jadi tadi Puan macam ada, ada ceritakan juga lah Berkenaan dengan apa ada banyak perkhidmatan Ataupun apa tu servis lah kepada brand owner lah Saya nak tahu tentang ada tak apa tu tentang reka bentuk produk ni? Kalau mereka datang terus cakap nak bentuk macam mana, boleh terus buat ke untuk brand owner pemilik jenama ni dia orang boleh request dia orang boleh minta kami dari pattern macam mana dia orang nak bulat uh, contoh Mexican bun kami versi bulat kami jual tapi dia nak Mexican bun versi panjang so kita boleh tengok kita kita tak ada masalah lah untuk uh, provide apa yang dia nak uh, daripada segi outward daripada segi bentuk roti tu uh, okay. tapi dia depends uh, kepada produk-produk uh, tu kalau produk tu memang tak boleh nak buat bentuk yang dia nak kita uh -huh. memang minta maaf awal-awal lah oh, tapi okay. kalau kita boleh kita boleh bincang lah dalam bentuk apa sekalipun dari segi apa labeling diorang pun kami boleh siap-siapkan terus semua tapi bagi masa kepada kami lah. Mungkin hari ni dia minta, ini dia minta hmm. aa, kita akan bagi dalam seminggu ke dua minggu ke kita provide apa yang dia perlukan. Tak, tak boleh lah hari ni minta, boleh tak besok saya nak jual terus. Oh. Aa, so kita susah sikit oh. lah. Ya, aa, kita, aa, kita. Aa, ya betul. Tapi kita akan make sure kita follow undang-undang requirement daripada pihak Jabatan Agama Islam dan juga KKM lah. Dari segi logo dia, apa perlu ada, lagi segi bahan-bahan yang perlu ditet, aa, ditetapkan di dalam apa labeling tu semua kami akan siapkan untuk hmm. dia kalau dia nak warna lain-lain pun kami boleh buatkan oh ya ha. yeah. so tak ada masalah tak ada masalah yelah tadi pasal apa, pasal permohonan dari segi artwork dan semua tu macam Ustaz cakaplah kan, dah ada akumulasi unit berjilat tu semua dah buat dah hmm. dah checking awal dah semua tu kan, betul tak? baiklah tonton perempuan mati Allah sekalian kita dah sampai ke penghujung rancangan kita dah kupas dan juga bincang macam-macam persoalan yang mungkin tuan-tuan perempuan tertanya berkenaan dengan penghilangan kontrak OEM maka apa yang kita telah kita bincang mudah-mudahan ada banyak manfaat untuk kita ambil iktibar ataupun untuk kita mohon ha, mohon penghilangan kontrak dengan syarikat yang menawarkan skim OEM jadi tuan-tuan perempuan sekalian mencari yang halal itu adalah fardu maka teruskanlah beramal ibadah untuk keredaan Allah Subhanahu Wa Taala Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.